Datuan Tua Yang Berhormat Haji Nasruddin bin Hassan Temeluh membangkitkan isu hakisan tebing yang berlaku di tepi-tepi sungai Semantan dan kotornya Sungai Pahang. Untuk makluman Ahli Yang Berhormat, peningkatan terhadap hakisan tebing sungai adalah kesan daripada kejadian banjir yang melanda di negeri Pahang pada tahun 2013 dan 2014. Kawasan Parlimen Temeluh antara kawasan sungai Semantan yang mengalami hakisan tebing ialah Mambang Berulang, Kampung Chatin, Kampung Lompat, Kampung Tanjung Kerayong. Bagi Kampung Chatin, kerja pembinaan pengawalan hakisan tebing telah siap dilaksanakan pada tahun 2015. Pihak kerajaan akan terus melaksanakan kerja kemampuan baik hakisan tebing sungai secara berperingkat dari masa ke semasa. Selain itu, dalam rancangan Malaysia ke-11, projek pembangunan lambangan sungai bersepadu Sungai Semantan daerah Temeluh fasa 1 yang bernilai RM56 juta telah diluluskan oleh kerja naik tarapan saliran sungai bagi melaksanakan isu mengatasi isu banjir akan mengambil kira penyelesaian isu hakisan tebing sungai terlibat. Yang Berhormat Tebrau nyaran